300. Light minimum. Light flow. 50. Light flow. 40. Light flow. 30. 20. 10. Approaching decision height. 200. Glide slope. 300. Hundred above. 100.
50, 40, 30, 20. Retard, retard. 10. Twenty. Retard, retard. 10. Approaching decision height.
300. 200. Approaching decision height. 50, 40, 30, 20, 20, 10. Too low, terrain. 300. Too low, terrain. Pull up. 100 above. Pull up. Minimum. 60. 50. Too low, terrain. 40. 30. 20. Retard, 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 retard. 300. Flight slow. Speed 100 up. Above. Speed. Speed. Pull up. Minimum 70. 50. Pull up. 30. Retard. Retard. 20. 10. 10. 5. Flight slow. Thank you.
Sink rate. 300. Too low. Flaps. 200. 100 above. Too low. Terrain. 100. Sink rate. 40. Too low. Flaps. 30. 10. Flaps. Sink rate. Sink rate. Up. 100 above. Sink rate. Full. Up. 100. Metabox. Full. Up. Yes. Sink rate. Sink rate. 20. 10. Sink rate. Approaching decision height. Glide slope. Glide slope. Decision height. 1. Fifty. Glide slope. 40. 30. 20. 10. 5.
300. Glide slope. Plus 100. Glide slope. Glide slope. Minimums. 100. Glide slope. Approaching decision height. Sink rate. Decision pull height. Up. 50, 40, 30, 20, 10, 5, 5.